Batu karang itulah Yesus. Batu karangku hanya Yesus. Pastikan jangkarmu tahan, Berpegang kuat pada batu karang. pada masa seperti sekarang. Juru selamat aku perlukan, aku mau jangkarku tahan, berpegang kuat pada batu karang. Batu karang itulah Yesus. Batu karangku hanya Yesus. Aku mau jangkarku tahan, Berpegang kuat pada batu karang. Saudara-saudara, Shalom, dan selamat mengikuti di dalam firman Tuhan pada hari ini. Semoga kita dapat mendengarkan dan mempelajari firman Tuhan ini dengan lebih baik lagi. Dan apapun yang kita pelajari ini akan membantu kita untuk kuat di dalam iman dan kerohanian kita. Mari kita sama-sama berdoa. Tuhan Yesus Kristus, terima kasih atas berkat-Mu. Terima kasih atas pimpinan-Mu. Engkau yang sudah memberkati kami, sehingga kami dapat mengikuti firman ini dengan baik. Kami serahkan hidup kami saat ini, dalam nama Yesus. Amin. Judul firman Tuhan, renungan harian kita, apa yang Tuhan minta. Oktober 27. Markus 11 ayat 26, tetapi jika kamu tidak mengampuni, maka Bapamu yang di sorga juga tidak akan mengampuni kesalahan-kesalahanmu. Mario telah memutuskan untuk memaafkan rakan yang telah menjauhkan diri. Walaupun dia telah merancang untuk melakukannya, setiap kali dia bertemu dengan rakan itu, dia akan mengingati keburukan yang rekannya telah lakukan. Daripada menunjukkan kesediaannya untuk menyelesaikan masalah, dia menjadi lebih terganggu. Lebih buruk lagi, kepahitannya telah menjejaskan hubungannya dengan keluarga dan rakan rapat rakannya. Mengapa ini boleh berlaku kepada saya? Dia bertanya-tanya. Jika saya mau maafkan, apakah yang boleh saya lakukan untuk mengubah keadaan? Dia berasa lebih teruk apabila dia merenungkan ayat-ayat seperti yang ada pada hari ini, yang merujuk kepada pengampunan antara saudara untuk menerima pengampunan Tuhan. Seseorang, tempat, atau ingatan boleh bertindak sebagai rangsangan yang mampu mengaktifkan keseluruhan rangkaian saraf. Apabila rangkaian saraf diaktifkan, itu menggalakkan satu siri pemikiran, emosi, dan perasaan yang sukar untuk dihentikan. Pada masa yang sama, terdapat perubahan tingkah laku dan fisiologi yang dikaitkan dengan ingatan yang menguatkan sambungan dalam rangkaian saraf. Setelah rangka dipetakan, itu akan kekal terpendam sehingga rangsangan seterusnya. Jadi bagaimana Anda menghentikan banjir kenangan itu? Bagaimana Anda berhenti merasa khawatir dan tidak percaya? Rahasia itu terdiri daripada menolak pikiran dan perasaan yang berkaitan dengan rangkaian negatif yang digambarkan dan menjana rangkaian baru yang dibuat pada rangsangan yang sama tetapi berdasarkan pada pengampunan. Dalam arti kata lain, Mario terpaksa menahan sebarang keinginan, tuduhan atau justifikasi dan sebaliknya menyatakan hasratnya untuk memaafkan, melupakan, atau membantu rekannya jika perlu. Sesuatu yang mungkin untuk mewujudkan hubungan baru melalui kata-kata atau tindakan, berdasarkan keputusan sukarela, menggalakkan aliran pemikiran dan perasaan baru. Oleh itu,
apabila dia bertemu rekannya. Dia mempunyai dua pilihan dalam himpunan saraf. Pilihan yang menyebabkan Anda tidak selesa dan tidak bahagia, atau pilihan di mana pengampunan membuka jalan untuk perdamaian. Setiap kali dia mendedahkan dirinya kepada rangsangan yang membangkitkan luka, dia perlu menghentikan aliran pemikirannya dan mengarahkan pemikirannya ke arah baru yang dikehendaki oleh Tuhan. Kehebatan dan keluhuran sebenar manusia itu diukur dengan kekuatan perasaan yang dikawalnya, bukan dengan kekuatan perasaan yang mengawalnya. Orang yang paling hebat, kuat ialah dia yang sensitif terhadap penderaan, namun akan menahan nafsu dan memaafkan musuh-musuhnya. Testimony for the Church, jilid 4, muka surat 656. Hai manusia, telah diberitahukan kepadamu apa yang baik dan apakah yang dituntut Tuhan daripadamu. Selain berlaku adil, mencintai kesetiaan, dan hidup dengan rendah hati di hadapan Tuhanmu. Mika 6 ayat 8. Jika dia meminta itu, dengan dia juga akan menolong Anda supaya permintaan itu dipenuhi. Saudara-saudara, saat ini renungan ini berkata, yang Tuhan minta daripada kita adalah sesuatu perkara yang baik, adil, mencintai, kesetiaan, dan hidup dengan rendah hati di hadapan Tuhan. Itu yang Tuhan minta. Semoga kita mengerti firman Tuhan pada hari ini. Mari kita berdoa. Tuhan, terima kasih atas pimpinan-Mu dan tuntunan-Mu di dalam firman Tuhan ini. Kami bersyukur karena kebaikan-Mu. Kami serahkan dalam nama Yesus. Amin.